Yehai bila hipo rumi. Ma palo yehai te hipo. Are you? Uma bilih mulu ipoi, iwara de bilih ipoi. Yehai bilih ipoi rumi. Ma palo, yehai te ipoi. Ma kaput te ipoi. Ya ngunggu eh. Good,
apa di sini banyak. Rumah no madu ada ke? Oh, ada no. Dapat mie banyak. Ikan barakuda. Cumi-cumi campur sama ikan barakuda. Tapi yang mangku waktu tapa-tapa ibu lah di Utah. Yang nak tahu belau lah. Mak, apa nak buka? Mak, saya ajak nanggur aku boleh. Itu mesti. Mak, lah, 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 I know. Ini, baik pengen nanggur aku, baik pengen nanggur orang roh. Eh, saya jumpa dia. Ya, Gede ada orang kapau aja. Kata Selina ayo tau. Ya.